Assalamualaikum semua penonton-penonton di saluran YouTube Budi Channel dan juga kepada anda yang sudi mendengarnya di Spotify. Kembali menceriakan anda podcast sini habis sini. Ah bersama dengan tetamu kita. Dia masih muda guys. Nama dia Kianu ke Kinur. Kiano. Kiano eh. Kiano Azman bukan Kiano Reeves ah, bukan eh? Bukan Kiano Reeves. Yeah. Aku selalu confuse. Cara sebut. <laughs> ah, Kiano ni merupakan uh, seorang penyampai radio guys. Betul. hits FM ya? Eh? Yeah. Alright. Dan dia juga merupakan seorang pengacara. Mm -hmm. Seorang MC. Dan bagi budi, beliau merupakan antara pelapis huh? pengacara pelapis di negara kita yang berpotensi besar untuk famous di masa akan datang. Amin. Ya Allah. E. Amin. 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 Itu so, dia. Aku punya intro. So <laughs> sekarang ni, kita nak serah kepada Keanu, Keanu untuk um, bercerita lebih panjang lah sikit tentang diri... Um, diri sendiri ni. Hmm. Allah. Okay. Thank you Budi. Macam-macam Budi dah um, describe saya awal-awal tadi ya. Hmm. Eh saya merupakan seorang penyampai radio dekat Hits FM. Yes. Kalau diorang semua balik rumah pukul 8 malam lepas habis kerja semua tu, ah, ha, suara saya lah 8 malam sampai 12 pagi. Saya juga merupakan seorang penyampai eh penyampai radio dah, seorang pengacara televisyen. Saya pernah buat feel good show di NTV7 dulu. Hmm. Sekarang saya pengacara rancangan di Hip TV. Nama dia Sembang Celebrity uh, Dia talk show lah Eh dia podcast juga Am um, tak ha. Eh pernah tengok ke Pernah Pernah eh ha. Thank you Budi So dia buku dia hmm. macam ni juga ha. uh, Talk tapi, show Tapi uh, dia punya background Background <laughs> Lain. dia Lain uh, Hitam sikit Betul Betul uh, Tapi pencahayaan Dia punya cinematografi sin dia Memang lawa Ah uh. Tim okay. saya memang terbaik lah kat okay, sana. Teruskan. Lepas tu saya pun Banyak mengacara majlis Majlis perkahwinan ke hmm. Ataupun event launch ke hmm. Launch-launch lagu-lagu baru Jofri Zo ke apa ke biasanya saya lah Yang host um, hmm. Belakangan ni lah uh, Tu je lah Lebih kurang tentang Keanu Azman hmm. Tentang keluarga pula Berapa orang adik-beradik uh, Sekolah kat mana okay. Asal kat mana Tiga adik-beradik Termasuk saya hmm. Saya tengah-tengah Jadi ada kakak 26 tahun hmm. Saya 24 tahun Ada adik hmm. 12 tahun Jadi 12 tahun beza Saya dengan adik saya uh, ha. hmm. Saya lah anak manja selama 12 tahun Tiba-tiba hmm. dah ada adik pula Dialah sekarang kena berkongsi kasih sayangan saya Happy kan Happy sangat Alhamdulillah Nak sangat adik, kan. <laughs> nak sangat adik Budi Sekolah Dulu saya sekolah Kebangsaan hmm. Setiawangsa hmm. Lepas tu Aminuddin Baki Terus sekolah menengah Ah uh, lepas tu college, saya masuk college politek mara. Tak sempat hmm. buat degree lagi, hmm. buat diploma apa terus kerja sampailah hmm. sekarang. Mhm. Apa lagi Budi nak tahu tentang saya? Silakan Budi. Okey. Pasal nama ni ramai yang confuse satu hal uh -huh. nak sebut macam mana? Mhm. ke Kianu Kan. Hmm. Lepas tu pula um, ramai yang macam, eh dia ni macam ada darah kacukan ke apa kan. Uh, so boleh ceritakan sedikitlah ada darah kecukan ke apa cara sebutan nama saya Kianu dia mm. Kianu Azman mm. so K E A N U sebutan Kianu dia macam Kianu Reeves nama sebenar eh? nama sebenar nama panjang Muhammad Kianudin bin Muhammad Azman Kianudin ah so Kianudin tu um, satu sekali. Kan, sekali sebab mak minat kat Kianu Reeves masa dia mengandung saya dulu mm. dia tengok cerita Matrix dengan cerita Speed yang ada Sandra Bullock yeah. tu dengan Kianu Reeves kan dia kata aku suka sangat pelakon ni aku nak nama anak aku Kianu mm nak melayukan dan mengislamkan hmm. Muhammad tu kena ada hmm. Din dekat belakang Kianu jadi Muhammad Kianu Din bin Muhammad Azman untuk komersialkan nama saya tu yang saya jadikan Kianu Azman hmm. Kacukan ataupun tidak, mak saya dia Melayu campur Pakistan. Oh, Melayu. Ah, oh, bapa dia orang Melayu, bapa dia orang Melayu Bugis. Oh. Mak dia orang Pakistan. Ah, ayah pula Melayu je. Melayu tu lain. Yeah. So ada darah ke ni lah Pakistan lah. Adalah sikit lah. Yeah, betul lah. Uh, uh. Nampak ke? Je nampak ke? Hidung macam ni ke apa ke? Lakon lakon Hindi tu kan? <laughs> Siapa? Sarukan <laughs> ke? Racinikan. <laughs> wow, pertama kali kata aku kata macam racinikan dahsyat. Hello. Racinikan masa muda. <laughs> masa muda sekarang dah tua kan? Kianu, ceritakan pasal um, perjalanan eh career you. Ah uh, you cakap tadi you uh, bekerja di usia yang sangat-sangat muda. Tapi yeah. you dimatangkan dengan uh, pengalaman-pengalaman yang orang kata kau ni a uh, uh, apa matang sebelum usia kata sebelum mm -hmm. usia tua ah ha, macam tu. Hmm. Saya memang selalu dilabelkan sebagai pakcik yang trap dalam <laughs> badan <laughs> seorang 24 tahun sebenarnya. Ha. <laughs> cara kau bercakap cara macam Kianu. pembawaan lebih... saya eh. Ah ha. uh, fasih eh? fasih berbicara. Uh, so perjalanan kerjaya itu eh menjadikan Keanu sekarang ini. Gimana gimana ya? Begini ya, Pak. <laughs> saya sejak saya 14 tahun, hmm. saya dah minat dengan Awal Ashari, saya minat dengan siapa lagi ya eh masa tu? Saya rasa hmm. Cheryl Samad. Ha, Sama-sama ya. yeah. Cheryl Samad buat AJL hmm. semua. Saya Muzik -muzik tengok eh. music music. Ah hmm. uh, untuk international pula saya minat dengan ni. Uh, Ryan Seacrest. Yang American Idol punya host kan. Hmm. So saya ingat lagi, saya 14 tahun time tu. Hmm. Saya buka TV dekat bilik mak ayah saya. Hmm. Ada American Idol dekat ATV. Dulu kat ATV kan main American hmm. Idol kan. Yeah. Saya nampak Ryan Seacrest ni mengacara. Saya macam, ha? Sebab aku suka bercakap. So bila aku nampak orang bercakap dan dibayar hmm. untuk bercakap. Hmm. Aku macam, maksudnya ada kerjaya di situ tu aku. Hmm. <laughs> Sebab aku suka <laughs> bercakap. Hmm. So mulai saat itu, saya terus macam... Saya terus google pasal dia Saya google pasal pengacaraan Saya google Awal Ashari semua mm. Nak tahu macam mana orang mulakan orang study apa orang mm. buat show apa mm. Saya akan tengok kat YouTube Setiap hari Budi mm. uh, Contoh eh Awal Ashari One in a million Kan mm. dia host dengan Marion Conter mm. kan Saya search American Idol Ryan Seacrest Saya search uh, Marion Conter Host E-News Saya nak tengok Cara Mat Saleh host Cara Melayu host Saya nak tengok Cara pembawaan dia orang mm. Itu sejak saya 14 tahun 15 tahun saya terus host rancangan kat sekolah. Eh bukan rancangan event lah, majlis lah kan. Mm. Macam saya nak host Hari Guru, saya nak host Anugerah Cemerlang. Saya minta, mm. saya minta, saya minta. Memang orang gelakkan saya bermula. Macam benda ni, tiba-tiba mm. nak mengacara apa semua. Tapi saya mm. minat, passion. Mm. Masa saya 18 tahun kot, itu pertama kali saya mengacarakan majlis untuk orang luar. Mm. Bukan kawan, bukan ahli keluarga. Mm tak dibayar ya. Kosong ringgit Malaysia hmm. guys. Satu hmm. sen pun tak dibayar. Ingat lagi majlis apa? Ingat Zumba punya event. Oh. Ah, dia Zumba ton ah. macam tu lah. Ah. So, saya buat untuk pertama kali. And hmm. then, orang datang kat saya kata, eh, awak patut jadi full-time MC. Saya kata, iya ke? Boleh ke? Boleh ke? Kata, you patut asah lagi bakat you. InsyaAllah boleh. Hmm. Lepas tu saya dah pergi audition, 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 audition kena tolak. Nak hmm. buat destinasi budget, kena tolak. Semua so, orang kata, tak tak boleh mengacara, tak boleh mengacara. Hmm. Menangis, saya ingat hmm. lagi. Lepas tu, saya buat diploma saya. Habis-habis hmm. sebelum... Diploma dalam apa? Jurusan apa? Komunikasi korporat. Hmm. Uh -uh. Memang orang kata menjurus kepada pengacara lah tu kan? Eh? Betul, betul. So dia ajar masa belajar tu? Masa belajar, ha. dia tak ajar cara mengacara tau. Hmm. Cuma banyak presentation oh, kot. Presentation. Uh, so tu banyak membantu saya lah. Hmm, okay. Okay masa minggu terakhir saya buat internship untuk diploma saya hmm. saya dapat call dari NTV 7 hmm. mereka kata kita tengah mencari uh, pengacara ni uh, you nak tak try hmm. saya pergi audition hmm. pertama kali saya masuk uh, jumpa Kak Intan intern Nur ah, iaitu mak ayam. mak ayam dekat media prima <laughs> ya. kalau anda semua pernah bekerja di media prima anda tahulah <laughs> dia lah bos-bos besar untuk show-show besar kat sana <laughs> oh. jumpa dia okay first audition lepas 2-3 hmm. minggu lepas tu mereka call lagi second audition kena pair dengan host lain hmm. lepas Third audition run, Dapat Alhamdulillah mm. Timing tu Budi mm. Cantik sangat Allah tu memang Perancang yang terbaik Ya yeah. Saya habis internship saya mm. Minggu lepas tu run, Lepas tu mula show Tak ada kacau mm. langsung Diploma saya Habis-habis mm. belajar tu Terus saya start dengan TV7 mm. Start kerja Dibayar lah tu Dibayar Akhirnya Alhamdulillah wow. Dapat show kat TV Saya ingat lagi Masa mm. saya dapat text Daripada producer tu mm. Dia kata macam ni kat saya mm. tau Dia tipu saya Haa Hi Keanu ni Ariel dari Prime ah. Primeworks ha, ah, Yes ah. Sorry Keanu tak dapat show tak ada macam Prank lah ni Hampa Kono <laughs> nak, nak prank lah Kira macam ni Oh ya ke tak takpelah Punyalah hampa ha. Dia boleh macam ni Just kidding You got the job <laughs> Ya Allah <laughs> budi Aku dekat medan selera Kat tempat <laughs> internship Aku jerit macam Ya Allah Semua macam Faham budak ni Tengok TV7 ke Tengok TV7 ke Nanti shock sendiri kan <laughs> Lepas tahun Saya buat TV7 Hits hmm. FM call Hits hmm. FM call Terus saya jadi announcer hmm. Fikir dua tiga kali Ambil lah job tu Sampai hmm. sekarang dah tiga tahun Dengan Hits hmm. Begitulah lebih kurang Jalan cerita oh, Sebelum dengan Hits saya. Tak ada Jadi penyampai radio Tempat uh, radio Actually mana? ada dengan Fly FM, Fly FM Tapi tu saya macam Kerja sambilan je uh, ha, Gantikan siapa yang uh, cuti Sab, Sabtu ahad Tak Itu saya buat Tahu Sarancak tak Ehwad uh, FM kan Ah uh, saya macam saya lancar kat fly. Saya akan buat ah. content digital. Aha. Tapi kalau ada penyampaian radio yang cuti, saya ambil alih. Habis ah. Ah, kejap je. Dua, tiga minggu je saya pernah buat hmm. on air kat sana. Mm -mm. So sekarang ni umur berapa dah? Dah 24 tahun Budi. Okay. Kalau dilihat lah eh. Rupa paras. <laughs> um, sorry. Besar sangat ke paras <laughs> saya? Besar rupa sangat ke perut saya? Kianua dan juga um, penampilan you eh. Mm -hmm. Uh, di usia 24 dan you imbas balik ketika mana yang orang-orang reject you, yeah. kan? so orang kata macam you tak layak jadi pengacara. So apa yang membezakan you dulu dan sekarang? Hmm. Saya ada rasa sejak percakapan ke, penampilan ke. Ha? Sekarang saya rasa berbanding dengan dulu, hmm. saya dah lagi yakin dengan diri sendiri. Hmm. Dulu dia try hard sangat, oh. tau? Contoh kalau pergi audition kan, Assalamualaikum semua! Selamat datang ke rancangan Budi.com! Kenapa oh. nak kena buat suara macam tu? Sekarang, saya jenis cakap santai. santai. Cara saya cakap dengan Budi ni, yeah. inilah cara saya cakap kat radio, dekat TV, yeah. sebab kita dah selesa dengan diri kita. Dulu mungkin sebab Try hard sangat uh -huh. tau Nak tunjuk sekali Aku nak jadi oh. host ah Buka bahasa uh, uh. semua Hits FM Malaysia's number one Hit music station Tapi sebenarnya Hakikatnya uh. Nak jadi pengacara yang baik ke Penyampaian radio yang baik ke You kena jadi natural Natural Kena jadi diri sendiri yeah. Tapi benda tu pun Mengambil masa juga Awal-awal yeah. biasalah, lah Budak-budak muda BBNU masuk-masuk kan Aku nak cakap macam itu Aku nak kena pakai Makeup setiap kali aku keluar <laughs> Pakai foundation Relax You know Jadi saya rasa itu Perbezaan antara perbezaan terbesar dulu dengan sekarang hmm. Penampilan pun dah beza sikit mungkin hmm. Dulu jenis yang Ya Allah pakai shirt hmm. Dengan jeans di bawah pakai uh, kasut leather ha? Hmm. Huh? Astaghfirullahalazim Kasut leather guys <laughs> Sekarang dah tahu Okay kita nak kena Cina kata jiwa muda sikit Nak hmm. <laughs> kena pakai kasut sneakers hmm. Pakai t-shirt hmm. Pakai jeans hmm. Tapi For the most part, saya rasa adalah cara penyampaian lah. So, dulu right. dengan sekarang. Ya, yeah. Masa tu, Kira mengajar, eh. Mm. Kita, kita macam uh, dimatangkan dengan aliran masa. Betul. So, tu, you tunggu masa je. Macam, you buat je apa yang you nak buat. Tapi, yeah. jadi diri sendiri. Mm -mm. Dan masa akan menentukan kematangan you. Setuju. Ha, tapi, dia bergantung kepada orang lah. Yeah. Ada sesetengah orang, dia matang secara cepat. Betul. Ha, ada setengah orang. Lambat. Macam mm -mm. nak matang. Mm -mm. Okay, Keanu. Ya. Yeah. Kononnya lah, eh. Uh, Keanu ni jadi... Uh, Menjadi budi lah nak mengendalikan podcast borak sini habis sini ya. Okay. Lah. So kita nak uh, style uh, Kianu Blaah. Uh, macam mana nak nak buat, buat intro introduction? Wow. Ah. So borak, sini, ni borak habis habis sini habis sini ya. Eh. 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 Okay. Uh, so dia punya program kita ni uh, kita um, menjemput tetamu-tetamu yang yang tengah viral, yang boleh bercakap tentang apa sahaja tak, mm -hmm. tidak, tidak semestinya artis. Okay. Uh, mungkin penerbit filem, mungkin uh, seorang juru makeup. Mm -hmm mungkin um, uh, influencer ya yeah. uh, mungkin uh, penyanyi baru uh, tak tak kira tak kira siapa cuma kita nak borak-borak yeah. uh, dan mungkin dalam program ni kita akan um, menge mengeluarkan topik-topik uh, yang tengah trending macam sekarang banjir kan yeah. uh, apa apalagi yang tengah trending sekarang omicron omicron kan Ah, itulah dia Ataupun kalau dengan artis Mungkin soalan-soalan kontroversi ya. ah, itulah. Tapi dia. aku tiada kontroversi lagi <laughs> Siapa nak berskandal ah. dengan aku Supaya Budi <laughs> boleh tanya soalan-soalan Yang dahsyat eh, dan kita, panas Kita create lah kontroversi <laughs> Untuk Keanu Aku sanggup Asalkan sanggup, eh? nama aku Meloncang oh, Sejauh kita tanya Okay, okay Cuba <coughs> Nak mengacarakan ah. Nak buat intro eh, Buat intro untuk podcast ni Okay Okay hmm. Borak sini habis sini. Apa khabar semua? Saya Budi dan seperti biasalah ini adalah podcast di mana kita akan borak dengan sesiapa sekalipun. Nak selebriti ada, nak jurnalis ada, nak make artis artist ada, hmm. nak siapa lagi? Nak penyampai radio ke, hmm. influencer ke, ataupun makcik cleaner di rumah anda pun kadang-kadang Budi akan panggil juga. Ah, sebab memang itulah konsep rancangan ini. Kita borak tentang apa-apa saja tapi jangan risau kerana ini adalah zon selamat. Borak sini Habis sini Ah begitulah Alright. Budi macam ni Allah Lagi bagus intro aku Kadang-kadang <laughs> kita nak santai sangat Macam Kita tak boleh lari eh, Keanu yeah. uh, Dengan uh, Dengan Tersasul Tak oh, Tergagam So Kita nak tahu biasa. tips uh, Dan juga cara Keanu melancarkan eh, Ya tak ada uh, tak, tak gagap Ha, apa tips-tips yang boleh budi gunalah untuk menjadi uh, seperti keanu yang macam etahnya eh, aku cak aku cakap macam tapi budi uh, masa, tak pernah gagak pun eh pernah selalu ya yeah ke ah ha, selalu selalu sebab kita cut-cut so orang kat hmm. ha, kat YouTube orang tak nampak sebenarnya <laughs> sebenarnya kita cut-cut tadi budi mencarut nampak. mencarut ke aku orang tak nampak sebab dia dekat dah, dah kesian aku jadi kita pergi ke event yep. masa keanu buat MC ah. ataupun host kita nampak macam eh budak ni fasih gila lancar lancar gila dia punya pertuturan tu. Oh. So apa hmm. yang menjadi rahsia ataupun amalan ataupun latihan yang kita perlu buat untuk orang kata melancarkan kita punya percakapan dan membuatkan kita kita susun ayat. Kadang-kadang hmm. budi terlampau nak santai kita tak fikir apa kita hmm. just cakap dulu. Hmm. Ha mau fikir. Dan kemudian baru kita baiki ayat tu. Faham. Ah ha, jadinya orang yang dengar macam uh, lah dia ni bercakap. Ha, oh, macam <laughs> tak, ta, Aku pun ta, selalu kena <laughs> <laughs> Macam tak ada tak ada uh, kesejukan orang orang nak tengok kita tu Faham. pun tak ada aura macam tu. Faham. Okey yang pertama sekali Budi ada aura okey. Siapa kata ada aura tu korang tak kenal Budi okey. Dia dalam industri ni dah, le dah, lebih 10 tahun dah. Lebih 13 14. 13 14 tahun daripada time saya kat sekolah lagi Budi dah famous. Tak payah nak kutuk-kutuk budi.com sangat eh. So, aku tengok dia interview Fazura dulu, Izara Aisyah, Siti Salihah dan semua. Lah. Aku pernah tengoklah Budi pernah interview satu dunia lah. Ha? Gitu. <laughs> gitu. Okay. Tapi kembali kepada soalan ah. Budi ah. Saya rasa amalan saya Yang utama adalah Saya cuba praktikkan hmm. Penyusunan ayat itu Walaupun tengah Berbual dengan orang hmm. Biasa hmm. Contoh macam Bukannya tengah syuting pun kan hmm. Tapi saya pastikan Ayat saya tersusun Bila-bila masa hmm. Walaupun cakap santai Sekalipun hmm. Saya cuba tak nak macam uh, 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 saya cuba untuk praktikkan itu di luar kerja supaya masuk kerja pun tak rasa macam bekerja yeah. daripada kita nak kena ok aku dah masuk kerja ni maksudnya kali ni aku tak boleh cakap macam tadi mm. sebab aku, saya tak suka asingkan kerja dan personal pada saya cara kita cakap di luar kerja itu akan reflect dalam kerja kita juga itu yang pertama mm. yang kedua cara saya kurangkan gagap dan macam nak fikir panjang ke apa adalah saya research tu sangat-sangat penting bila dah research bersedia. Kena bersedia sebelum Kena bersedia Jadi baca sebanyak mungkin Contoh pasal show ke Pasal mm. event ke Walaupun event tu Bayar ciput sekalipun mm. Ataupun event tu sebenarnya Alah Ini benda kecil je pun mm. Nak lancarkan Cawan ini sahaja Contoh mm. kan Macam Okay agenda kita Pertama kita nak jemput Budi sebagai uh, Pengasas produk ini mm. Yang kedua ambil gambar habis Walaupun macam tu sekalipun mm. Saya akan pastikan Saya akan tahu Sebanyak yang boleh Tentang produk ini tentang event itu. Walaupun tak diminta oleh pihak uh, apa mm. ni um, uh, organizer lah. Mm. Kalau dia kata okey sekejap 15 minit je, cakap sikit-sikit hi hi bye bye. pada saya, kalau kita tak research, mm. walaupun kita cakap hi sekalipun, walaupun mm. dua tiga patah perkataan sahaja pun, boleh nampak kita tak bersedia. Tapi kalau kita tahu produk itu, mm. you cakap dua tiga patah perkataan sekalipun, you akan nampak macam wah dia ni memang tahu, dia ni host yang mm. bagus. Contoh. Jadi itu yang paling penting bagi saya Itu you kena mengenali guest you You kena mengenali produk itu You kena mengenali majlis itu Sebanyak yang boleh Itu akan membantu Dan cuba untuk Selesakan diri Dengan mic Bila kita selesakan diri dengan mic You tak rasa macam you tengah bekerja tau You tak akan rasa takut hmm. gementar sangat hmm. Contoh macam Oh my god ada 800 orang depan aku ni Matilah aku kan Tapi bila you pegang tu Bila you dah selesa hmm. Hmm. You akan rasa macam Hey aku nak berbual dengan member aku kita tak adalah macam borak dengan member sampai um uh, eh maafkan saya eh uh, um sebenarnya tak pun kan kadang-kadang kita ter, tergagap ke apa mm. tapi kita go on je kan mm. kita kena praktik itu dalam kita punya hosting itu memang batu sangat-sangat bagi chenu. Atau hmm. tu pun ada lah hmm. tu. Biasa. Biasa. Ai pun tahu Daphne Iking kan. Ah. Dia kan pengacara yang memang amazing. Yeah. Dia MC semua oh sedap. So saya tengok show reel dia. Hmm. Show reel dia pun dia pun ada gagap budi. Maksudnya tak ada siapa terlepas daripada gagap. Semua orang. Terutamanya bila banyak sangat benda dalam kepala ni nak kena ah. ingat nama orang, ah. sponsor siapa, ah. rancangan siaran apa dan sebagainya hmm. memang biasa akan tersasul. You know Dan saya rasa seorang pengacara pun Tidak patut Terlampau highlight benda tu Contoh eh Tergagap eh Baiklah sekarang kita bersama so, Maafkan saya Sekarang kita bersama dengan ah, hmm. Itu Kita patut elakkan Kalau kita tersasul sekalipun Move on je Orang takkan ingat Orang takkan ingat So orang punya attention span ni... ...laju je... orang akan berubah. Hmm. Contoh macam... ...kita bersama dengan budi.com... Hmm. ...sekarang ini bersama... ...orang takkan ingat pasal tu. Kita hmm. yang ingat pasal benda tu. Kita yang macam... ...aduh kenapa aku tersasul tadi? Kenapa aku tak lancar... ...cara aku hosting? Itu lumrah manusia. Hmm. Kan? Hmm. Okay. Baru-baru uh, ni... Uh, ...budi ada mengacara... Uh, ...mengacara ni. Baru-baru ha. <laughs> uh, ni budi ada menjemput... Uh -huh. ...tetamu yang... ...orang kata... Antara ramai-ramai tetamu yang pernah Budi jemput mm -hmm. Beliau merupakan seorang yang uh, trending lah okay. Orang ramai yang sentiasa uh, memberi perhatian Orang kata diberi perhatian Orang kata beliau merupakan seorang popular lah Dekat mm. social media mm. Iaitu Viviana Abdullah Suka Okay Semasa uh, program tu di, uh, di dalam proses rakaman yeah. Kak V ada cakap Dia kata penampilan sangat penting bagi dia. Mm. Okey, dia ada dua karakter sekarang kan? Yeah. Untuk jadi Abang V dan juga Kak V. Kat v. Mm. So, dia bila beritanya, tanya, mana uh, mana satu yang dia selesa? Mm. Kak V ke Abang V? Mm -mm. So, dia cakap Kak V. Mm. Sebab apa tahu? Penamp dia selesa dengan penampilan dia sebagai seorang perempuan, yeah. wanita. Dia kata wanita berloceng ya. Mm. <laughs> <Dia kata, "Wanita laughs> Berasa Sebab apa tahu? Sebab dia kata macam Uh, itu dia itu macam karakter tu dia dia macam membuatkan dia lebih yakin dekat yeah. di atas pentas. Ya. Yeah. Jadi soalan untuk Kianu jawab yeah. Ya. mana kita nak membina eh kita nak membina keyakinan tu. Macam Kak Wi tadi takkanlah kita nak ambil uh, dia punya um apa Uh, keunikan dia kat situ kan mm -mm. sebab masing-masing diberi keunikan mm -mm. Uh, cuma kita kena cari gali apakah kita punya keunikan mungkin yeah. dia boleh jawab tentang macam mana kita nak membina keyakinan dalam diri kita sebagai seorang pengacara yang pertama jangan malu untuk bermula Mulakan sekarang. Mulakan sekarang. Hmm. Banyak orang yang tunggu. Aku belum bersedia, aku belum bersedia. Hmm. Memang kita takkan ada masa yang kita betul-betul bersedia, Budi. Hmm. Kita kena mulakan. That's why saya pun mula pada usia yang sangat muda. Hmm. 14, 15 saya nak mengacara uh, majlis sekolah. Tak kisah aku suara okey ke, hmm. tak okey ke, aku nak cuba. Hmm. Sebab lagi banyak kita cuba, keyakinan hmm. tu akan bertambah secara automatik. Yeah. Orang takkan sedar benda tu. Di apa-apa sekalipun. Masa kita nak naik basikal kali pertama dulu pun, mm. takutnya jatuh mm. berdarah. Mm. Lepas tu kali kedua jatuh lagi mungkin. Tapi hmm. lagi banyak kita buat dan semakin okey. Sekarang bila kita fikir balik, kenapa aku takut sangat ah, dulu naik basikal? Macam tak masuk akal. Tapi masa kita baru mula, memang itulah perasaan yang kita dapat kan. Sama juga dengan apa-apa sekali pun nak menyanyi, ke mengacara, ke berlakon ke. Hmm. Jadi sebagai pengacara, pada saya kita kena mulakan secepat mungkin. Tu yang pertama. Lagi cepat kita mula, lagi cepat kita akan sesuaikan diri kita dengan mikrofon satu. Hmm. Dan kedua kita akan mengenali apakah kita punya kekuatan dan kelemahan. Mm. Saya dah tahu dah kelemahan saya apa contoh. Mm. Saya ni bukan pelawak. Mm. Saya mungkin ada karisma tersendiri. Mm. Semua pengacara ada. Mm. Tapi kita kena tahu apa yang berhasil untuk kita dan apa yang tidak. Mm. Contoh Johan, kalau kita bagi Johan benda yang serius, mana orang nak gelak. Tapi kalau kita bagi uh, kita bagi Awal Ashari ke, mm. kita bagi pada siapa lagi yang serius dalam industri ni? Um mm. Alif Sata contoh, boleh. Mm. Tapi kalau kita bagi diorang Uh, benda yang lawak tak boleh hmm. itu adalah benda yang mungkin boleh turunkan confidence dia orang apabila diberikan rancangan yang tak yang tak sesuai dengan dia orang hmm. kita kena mengenali diri kita ya hmm. dan apa yang kita boleh buat hmm. sebab manusia ni kita tak boleh buat semua benda budi. Bukan semua jenis rancangan kita boleh mengacara. Saya tahu apa yang saya tak boleh mengacara. Saya hmm. tahu saya tak boleh buat yang terlalu serius. Hmm. dan saya tak boleh buat yang terlampau lawak. Dia kena tengah-tengah. Saya suka entertainment, saya hmm. suka music, film, interview celebrity. Hmm. Itu saya suka. Tapi kalau campak saya di rancangan yang salah, confidence saya pun akan down juga. Jadi mengenali diri anda tu kena bermula dengan sekarang. Hmm. Dan apa yang saya buat juga adalah Saya banyak tengok TV Saya banyak tengok mm. rancangan yang berlainan Saya tengok rancangan contoh Kasa Impian Nak tengok okay, yang Apa nama Eric eh yang Eric Kasain, Leong dulu. Eric Leong ha. Saya cakap okay Ini rancangan-rancangan interior design Saya mm. tengok hmm, Saya setali buat Saya tengok rancangan Academy Fantasia Saya suka Pak Neil Saya kata okay saya nak jadi macam ni Saya tengok lagi AJL Oh saya suka cara awal Cara Sherry hmm. Dengan cara Saya tahu saya lebih cenderung terhadap rancangan-rancangan sebegini. Mm. Saya tengok Maharaja Lawak, saya suka tengok tapi saya tak boleh jadi pengacara itu. Mm. Dengan kita lebih mengenali diri kita dan mm. kemampuan kita, kita akan tingkatkan confidence kita. Mm. Itu penting. Mm. Sebab banyak pengacara yang mungkin confidence nya kurang, dia ramai ambil apa-apa yang, apa -apa yang dekat luar sana. Mm. Dapat 10 tawaran, aku ambil semua. Jadi orang akan nampak kita punya kelemahan sebab kita, "Eh, yang tak rancangan tu dia power." Rancangan ni tak power sangat. Hmm. Kita kena tahu branding kita macam mana. Dan nak tahu branding tu, makan masa yang lama juga. Hmm. Jadi, mulakan sekarang. Kianu penting tak rupa paras, penampilan menarik, uh, handsome, kacak, bergaya tu semua untuk menjadi seorang pengacara? Saya rasa rupa pada saya tak penting. Hmm. Tapi penampilan tu sangat penting. Cara kita menggayakan diri kita Sebab banyak orang kata Aku tak dapat job pun Aku tahulah aku followers tak banyak Apa semua ni hmm. Tapi Adakah itu Itu faktor um, Apa itu Itu Satu-satunya faktor Ataupun antara faktornya Hmm penampilan tu kena jaga. Pengacara ni orang patut bila orang tengok TV dan orang suka pengacara itu hmm. sebab apa? Hmm. Sebab dia nampak eh aku sukalah dia bergaya. Aku suka cara dia bergerak, aku suka hmm. cara dia menyampaikan sesuatu. Semua tu mainkan peranan. Hmm. Kalau kita setakat nak pakai t-shirt dengan jeans buruk dengan selipar bila hmm. mengacara, orang pun tak nak tengok. Hmm. Melainkan itu macam rancangan kelakar ke, konon-konon tengah mengacara di kampung itu lain. Tapi kalau kita nak dihormati dan disenangi ramai sebagai pengacara kita kena jaga penampilan itu sangat-sangat penting budi satu lagi aura ya pun satu uh, perkara oh aspek ya. yang sangat sangat penting betul tak semestinya kita sebagai seorang pengacara tapi mungkin nak jadi apa sahaja pun ya. kan pelakon ke kan betul jadi kena ada macam impact. mana kita nak membina aura aura, aura banyak aura positif ya. vibes tu kan ya so penting tak aura ni untuk seorang pengacara penting sebab Sesiapa sekalipun Boleh pegang mic Dan bercakap mm. Contoh macam Baiklah anda semua bersama dengan saya kianu Azman Di Borak Sini Habis Sini Okay Contoh eh Saya bagi dua contoh eh Contoh mm. pertama eh Assalamualaikum semua Selamat kembali ke uh, Borak Sini Habis Sini Kita berada dengan uh, Budi Berkabar Budi Okay Itu version pertama eh mm. Version kedua apa khabar semua? Dah makan ke belum tu? Ha, dah pukul 8 malam dah ni, tak makan lagi tu hmm. kan? Gastrik kan? Ha, borak sini, habis sini. Bersama Budi sekarang ini, hmm. beza. Line lebih kurang sama, hmm. cuma vibe-nya beza, vibe. aura-nya beza. Hmm. Sesiapa sahaja kalau diberikan skrip boleh baca, tapi apa yang membandingkan seorang yang bagus dan seorang yang hanya membaca adalah aura itu. Hmm. Keluarkan. Dan aura setiap orang berbeza. Hmm. Ada orang yang terlampau try hard. Contoh yang saya paling suka kat Malaysia adalah Ain Idrus. Ain Idrus Ain Idrus kan kelakar uh. Dan dia Aura tu Dia tak payah buat-buat Itu dia. Uh, memang dia Dia kecoh Dia crack masuk uh. air Dan <laughs> dia tak Dia tak malu Untuk uh. tonjolkan itu uh. Dan itu Adalah salah satu Apa ni Mungkin kunci kejayaan dia lah yeah. Sekarang sampai kita tengok Lazada Big dia lah uh. Itulah Macam-macam uh. Um, dekat TV ke dekat digital ke Ain Idris orang suka dia sebab hmm. apa sebab dia real dia tak hmm. fake hmm. dia keluarkan aura itu hmm. dan percayalah cakap saya semua orang ada aura yang tersendiri hmm. kita kena berani keluarkan je hmm. mungkin cara aura you adalah Fatri Yahya contoh wow. serius tapi orang suka dia sebab dia serius dan dia mencintai apa yang dia buat tweet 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 dia ke cara dia menyampaikan apa syair apa dia buat pantun uh, pantun semua gurindam syair sekali. orang suka sebab dia keluarkan aura dia mm. jadi carilah aura kita yang tersendiri mm. dan jangan malu untuk mm. keluarkan penting nak jadi pengacara mm. untuk ada aura tu Okay kita dah bercakap pasal penampilan rupa paras ya yeah. uh, <coughs> mungkin penting juga uh, aura tadi mm dan satu lagi suara ya Ah, itu pun ialah suara ni satu Benda yang sangat penting lah Asset, uh, Aset Aset uh, Kalau kita sakit tekak ke Oh ya yeah. uh, uh, Mengganggu juga kan Betul So <laughs> Lain orang lain suara ya So kepada <laughs> yang Anda-anda uh, anda yang macam Nak bercita-cita Nak jadi pengacara tu kan Ya yeah. uh, Mungkin Boleh menilai sendirilah Suara kita Kadang-kadang suara yang tebal Macam Budi pun Banyak banyak bass pun tak boleh juga So suara ni Bagaimana Bagi pendapat Kian uh, penting ke ataupun ia aspek yang sampingan. Jadi kalau jadi penyanyi pastinya benda yang paling penting adalah suara. Iya. Yeah. Tapi untuk seorang pengacara dan juga MC ni, mm -hmm. bagaimana dia nak dia nak membentuk suara dia uh, dengan patah atau bila-bila perkataan yang disebut tu menjadi jelas. kan kadang-kadang apa yang penting adalah benda yang uh, kita cakap tu, yeah. something yang macam sedap didengar, yeah. um, bijak memilih kosakata. Ya. Yeah. Dan juga Itu um, penting sangat Memilih kuasa kata dan, Penting dan Yang macam Budi cakap tadi lah Tak ada eh uh, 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 Tak uh, ada uh, anggap uh. Itu melambangkan okay. Kita tak yakin Okay hmm. So pasal suara eh Suara Suara tu penting hmm. Tapi Kita Jangan cuba Untuk um, Cuba untuk dapat suara yang lain Contoh macam Budi suara macam macam Budi Saya uh. suara macam saya uh. <laughs> Kita tak boleh Saya tak boleh kata Aku nak suara macam Aini Dros <laughs> Tak boleh <laughs> Kita semua inilah yang Allah gunakan ah, pada kita ah, ah, Kita guna dengan sebaik yang mungkin je hmm. nya pengacara yang, yang pertamanya kita tak boleh um, Suara kita tak boleh suara malas ah. Setengah orang tanya-tanya hmm. kan Macam ok nak penyampai radio ni kan Takkan nak kena macam hai semua setiap ah. kali Saya kata tak pun Kalau you all dengar betul-betul hmm. Tak ada sampai jerit, -jerit setiap kali hmm. Kita cakap macam biasa Cuma hmm. cara kita cakap tu kena macam happy tu hmm. je Contoh macam Dan bertenaga juga lah. Dan bertenaga Energy Kalau energy kita down Pendengar kita dan penonton pun Takkan yeah. nak tengok juga yeah. Kan diorang pun macam ni juga Hmm Kau tengah nak down Aku benar <laughs> Assalamualaikum semua Nak lagu apa Whatsapp 016 263 3311 Orang macam ni Orang, jenis. orang tengah nak whatsapp pun Terus tidur terus <laughs> Tapi kalau kita macam Nak lagu apa Nak lagu Adi Benadi Nak lagu Ernie Zakri Ke nak lagu Ismail Zani Whatsapp je sekarang Semangat Orang pun semangat juga hmm. Itu kena ada Sebab setengah orang jenis yang Aku cakap macam biasa asal orang tak nak ambil aku juga. Yalah, dah kau cakap cara biasa jenis cakap dengan girlfriend dia bergaduh tu dah kenapa kan? Kita kena bertenaga <laughs> macam budi cakap tadi. Hmm. Itu penting, tapi apa-apapun suara asal kita kita kena maintain. Hmm. Saya nak ubah suara lah. Saya pernah ubah okey, eh. yang zaman-zaman kena reject tu. Eh, itulah, <laughs> itulah sebenarnya. Eh, kita boleh ubah suara kalau untuk pembedahan eh. Oh, itu macam saya tak tahu. Ah, ya kan? Um, untuk macam doktor tu boleh membentuk suara kita dengan membedah halkum ke. Ya apa? kot saya pun tak tahu. Sebab so, macam a uh, saya tengok banyak-banyak kan. Dia ah. laku, kenapa dia boleh tukar suara macam perempuan. macam perempuan. Saya ke dia orang yang kapit. macam Hai semua oh, tahu sekepit, eh? Penat juga kalau nak buat macam tu setiap ha. kali kan I think dia ada satu pembedahan khusus untuk Mungkin tu. Mungkin ada kan ha, Nanti kita tanya Kak V eh? Okay Kak V Saya <laughs> call kami sekarang 016-334-5511 Kami tunggu di talian Cik tiba kan Tapi saya rasa Sebaiknya janganlah ubah suara kita ha, jadi Cuma diri sendiri, ya? Jadi diri sendiri Dengan cara yang terbaik Dengan nada suara yang terbaik Yang anda boleh berikan kepada orang lain hmm. Tapi tadi uh, Kuasa kata Boleh tak saya nak ha, sentuh sikit pasal tu eh. Itu adalah benda yang sangat penting sebagai pengacara. Hmm. Saya pernah nampak pengacara hmm. yang tak tahu nak live. Eh? Ha. Terutamanya bila kita buat live show hmm. yang siaran langsung ni. Mana boleh cut-cut kan? Hmm. Mana boleh cut-edit apa semua? Kan, kan tak tahu nak cakap apa terus ha. macam ni. Ah, Kita tunggu um, peserta yang seterusnya. Ha, itulah. Ah, kau rasa akan tanya soalan yang sama. Ha. Contoh macam, ah, kau rasa... Siapa yang pakai baju paling cantik tadi? Ah, saya kan. Heh. Tepat tak ada idea. Mm. Itu pentingnya membaca. Yes. Membaca But sangat penting. Beri walaupun berita sekalipun, mm. baca, baca surat khabar, baca online news dan sebagainya. Benda tu akan dengan kosa mm. kata kita. Mm. Kalau dalam bahasa Inggeris orang panggil word play. Mm. You know, oh word play host ni bagus, word play host ni tak bagus. Bila kita banyak membaca, bila kita banyak tengok video, bila kita banyak tengok pengacara lain mengacara. Mm. Dia akan bantu kita sebenarnya. Hmm. Saya banyak tengok tahu siapa? Uyaina Arshad. Uyaina, ya. Tahu Uyaina kan wanita ya, berkau, hari ini. Berkau, ah, baru in dengan, dengan Raja, Syairan. Raja Syairan. Betul. Saya suka tengok um, Uyaina. Saya suka tengok Fiza Sabjahan. Kak Rina Hazrina hmm. wanita hari ini. Saya suka. Hmm. Dia orang lama. Jadi penggunaan bahasa dia orang bagus. Hmm. Tersusun. Hmm lagi saya suka tengok a uh, saya suka tengok Awalla Syarif hmm. sebab semestinya sebab awal Syarif ni dia banyak buat show informal hmm. tapi susunan ayat dia cantik hmm. dan dia tak suka campurkan English dengan Melayu dan itu adalah cara terbaik. Saya kan host uh, in bahasa Inggeris dan Melayu kan. Hmm. Tapi bila saya mengajar dalam bahasa Melayu saya cuba hmm. tidak campurkan English dan Melayu. Hmm. Sebab itu salah Itu format yang salah Jadi kosa kata Macam Budi cakap tadi Sangatlah penting Baca sebanyak boleh Tengok pengacara lain Buat show dia orang Dan kita akan dapat idea sikit So bila kita on stage tu mm. Kita pun dia, dia boleh flow juga Macam apa lah apa benda lain Ada macam-macam Benda kita boleh cakap sebenarnya Bukan yeah. sekadar macam Awak rasa siapa menang <laughs> Awak rasa Budi okey tak You know Banyak benda lain Contoh macam mm. That's why saya kata Research tu penting Kita boleh cakap Macam-macam kita boleh goreng Contoh mm. macam Haa daripada minggu pertama Sampai minggu ini Ya Allah Peserta semua ni ada yang nak give up, ada yang nak hmm. putus asa dan nak dan nak tarik diri tapi masih kekal di sini. Kenapa? Hmm. Sebab sokongan anda. Contoh, daripada Asyik. Ha, siapa menang? Siapa menang? Siapa menang? Benda tu lah yang boleh membezakan pengacara yang bagus dan yang biasa. Alright. Kianu, kita dah melepasi waktu <gasps> untuk part oh, pertama. Oh, pertama. Ingatkan oh. Budi nak halau saya <laughs> daripada studio dia. <laughs> <laughs> Okey, untuk bahagian kedua kita nantikan soalan-soalan. Uh, Mungkin kita akan ajukan soalan-soalan panas. <gasps> Dengan ceritanya God. beliau mengidam-idam sangat nak jadi pengacara melodi, guys. Ah uh, betul, uh, betul, betul <laughs> sekali. <Melodi>. EP <laughs> Executive Producer Melodi saya available. Call <laughs> kita je. Kita tanya Kianus sekejap lagi. You guys stay tune eh. Uh, kita ikuti bahagian kedua pula selepas ini. Jangan lupa untuk like, subscribe dan komen. Podcast borak sini habis sini. Bye-bye.